Ramadhani, kata Imam Ghazali, hamba masuk Ramadhan kena anggap lagu hamba nak masuk di dalam istana. Pakaian hudoh, pakaian buruk, pakaian yang tak elok, kena buang. Apa dia pakaian yang tak elok yang kena buang tu? Perangai tak elok, kena buang. Ni siapa apa? Sifat-sifat mazmumah ni maklum, kena tinggal di luar. Masuk Ramadhan, pakai dekat badan ni apa dia? Sifat-sifat mahmud. Mahmudah. Ni maklum oi, menatang ni kurang-kurang lah bulan Ramadhan ni. Duk kerja kelebek menatang ni, Quran tak ada baca. Duk kelebek Facebook, biar Quran tak ada baca. Kena korang dah maklum. Boleh tak? Tak maklum nak tengok saya macam tak berhati ya. Duk kelebek menatang telefon ni lebih daripada kelebek Quran. Saya nak minta, boleh tak ustaz nak main Facebook apa? Boleh. Cuma saya nak minta dekat tuan-tuan, korang-koranglah Facebook tu, banyak-banyakkanlah Al-Quran bulan ni. Nak tengok tak salah. Tengok sikit-sikit, yang salah sikit-sikit tengok. Nak tengok Facebook tak salah, maklum eh, tengoklah. Tengok sikit-sikit, yang salah sikit-sikit tengok. Sikit-sikit tengok, sikit-sikit tengok, sikit-sikit tengok. Ha tu yang salah. Tengok sikit-sikit tak salah. Boleh tak? Boleh tak? Tengok sikit-sikit, yang tak mau sikit-sikit tengok. Boleh tak maklum? Puasa ni tak mau tekat, tak makan, tak minum, kena puasa ke semua? Ni hak duk komen tapi tak tahu apa ni, kena puasa jugalah. Jambi tak ada apa isu lempak masuk dalam masyarakat, semua nak jadi pengulas. Kadang-kadang yang duk ulas tu pun dia tak tahu apa dia ulas. Ni macam baru ni Abin Syarah kata kat B 40 apa tu. Kan? Saya tak mau kata apa yang tu tolak B lah. Hak saya nak abang ni, hak jenis kaki ulas ni. Dia ulah lah. Lah kali kita tanya dia, dia marah ni. Ada satu orang tu nak marah. Tak boleh tak, dia duk kata kat geng pergi B40 ni. Tak boleh, tak boleh. Saya pun duk dengar. Saya kata abang, B40 tu apa dia? Tanya dia apa dia B40. Dia kata tu lah geng umur bawah 40. Wuih, hang pun tak faham apa yang hang ulah. B40, dia kata geng hak umur bawah 40. Tak betul. Ni yang kata ni, dia ulah, dia pun tak tahu dia ulah apa. Tuan-tuan tahu B40 menentang apa? Ha? Pendapatan isi rumah berapa? 4? 4? Ha? 4850 ke bawah. Bukan geng hak umur bawah 40. B40. Sebab apa dia? Menurut kajian dikatakan bahawa isi rumah yang pendapatan bawah 4850 ni dalam Malaysia ni lebih kurang 40%. Oh, ni yang kata ulah, mereka tak tahu apa. Puasa, yang nak ulah-ulah apa? Puasa. Bab politik, puasa. Saya nak berat. Bab-bab politik, puasa sat. Tumpu kepada ibadat ni tuan-tuan. Perangai-perangai uduh. Hak jenis duk mengata belakang orang. Stop. Tahu jenis duk mengata belakang orang. Nak kata depan, tak berani duk kata aku belakang. Kadang-kadang tuan-tuan cuba tengok, Allah Ta'ala buat mulut ni tak mana? Depan ke belakang? Allah Ta'ala buat mulut ni depan ke belakang? Dia buat depan. Nak kata apa? Kata depan. Jangan duk kata kot belakang. Allah Ta'ala buat bungkuk depan ke belakang? Belakang. Nak kentut, jangan depan orang. Belakang orang. Kita terbalik kurang. Hak bungkuk pergi kentut depan orang. Hak mulut pergi kata belakang orang. Faham maklum? Ha? Seorang tu yang faham, yang ni tak faham lagi ni. Jenuh syarah lagu ni. Pak Long daripada tak siap faham, belum saya mengajar, Pak Long faham dah. Jenis ni senang.
Mulut Allah Ta'ala buat di depan. Hang nak kata, kata depan. Jangan duk kata kat belakang. Bungkuk Allah Ta'ala buat belakang. Nak kentut, jangan duk kentut depan orang. Kentut belakang-belakang. Kita terbalik kurang. Bangga boleh kentut depan orang. Bangga boleh kata belakang orang. Hak ni pelik. Perangai lagu ni, kena buang luak. Ramadan, jangan duk masuk perangai lagu tu. Apa dia lagi ustaz? Perangai yang tak baik elok. Kedekut. Kedekut. Saya nak abang kat tuan-tuan, duit RM1 nak buat dalam tabung, simpan setiap bulan ni. Tuan-tuan bubuh duit warna lain boleh tak? Hak warna biru tuan-tuan bubuh balik keluar Ramadan. Terai tengok. Duit biru, tak duit biru. Sampai buta warna tu eh, hak geng AJK surau dia kira duit ni. Biru banyak pada ungu. Terai tengok tuan-tuan. Ni di antara perangai-perangai yang kena buang. Luak Ramadan ni lempak banyak-banyak maklum nak. Masuk dalam Ramadan ni, buat masuklah perangai hak elok-elok. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini tuan-tuan, tiga nasihat saya tadi tuan-tuan pakai. Mudah-mudahan kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala Ramadan tahun ini menjadi Ramadan yang terbaik untuk kita semua. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi cakap tu dululah malam ni tuan-tuan ni. 10.45 dah, esok tuan-tuan nak ajar pula. Ha, 10.45 dah. Kalau ikut jam tuan-tuan, hak tu baru 4.45. Hak tu baru 2.40. Jam pun lebih kurang. Orang politik juga ambil tak boleh percaya yang mana satu ni tuan-tuan. Kok mana ni? Nak, saya tak marah je ke surah. Jalan tabung sangit banyak. An tu 2.40. Tak tahulah yang tu waktu mana, tak tahulah. Saya duk rasa tu waktu Ukraine yang ni Rusia apa ni. Nah, 10.45 dah cukup dekat tu dulu lah. Mau nak cakap boleh panjang lagi Pak Longai, tapi orang nak dengar lah. Jadi tiga benda saya ulang balik. Apa dia yang tuan-tuan kena buat malam ni? Duk gelak-gelak lagi balik apa, tak tahu. Pak Long, balik lagi cerita kat Pak Long. Pak Long tak main period. Maklum ya mai. Yang pertama, apa dia yang saya pesan tadi ni? Tolong buat persiapan plan A dan plan B. Nak sambut Ramadan nak habis ni, kena ada dua plan. Boleh? Yang kedua, apa ya yang saya pesan tadi ni? Ah. Balik lagi nak cerita kat bini lagu mana belum? Bini kata, ustaz cerita apa abang lah ni? Mai lewat. Bini dia tanya lain, dia jawab lain. Ustaz cerita apa malam ni bang? Dia mai lewat. Orang tu buat lepas 8, dia buat lepas witir. Ti abang tak balik siapa? Aku tak leh nama calon ti malam mengurusi surah baru ni, dia kata. Kalau aku balik, reputasi buruk. Dia kata apa malam ni bang? Cakap panjang. Dia cerita apa bang? Tapi jelas elok lah dia nak cerita tu. Dan dia kata apa abang? Banyak benda. Dia duduk abang tu banyak benda. Tak, dia habak. Abang cuba cerita elok-elok. Dia habak walau teluk besar jalan kena kepit depan raja. Ha, mampu tuan-tuan. Dia boleh hak teluk besar tu ya. Hak lain saya cerita dia haram tak dapat, dia boleh hak teluk besar tu ya. Hak nombor dua maklum. Masuk Ramadan dengan ibadat, bukan dengan adat. Hak nombor tiga. Buang panggil huduh-huduh luak. Jangan ada orang masuk dalam Ramadan. Sebab Imam Ghazali kata Ramadan ni seumpama istana. Boleh?